kepada lelaki bujang, duda dan lelaki orang. Tem-tem MCO ni lah, tem-tem PKP ni lah. Kamu rindu janda kan? Hai, good morning. Apa beza kamu sama kantalan? Tiada beza, dua-dua bau. Kepada lelaki bujang, duda dan lelaki orang. Tem-tem MCO ni lah, tem-tem PKP ni lah. Kamu rindu janda kan? Hai, good morning. Apa beza kamu sama kantalan? Tiada beza, dua-dua bau. Hai, good morning. Apa beza kamu sama kantalan? Tiada beza, dua-dua bau. I can't wait.